Saya menganjurkan kepada semua ketua-ketua jabatan untuk melakukan screening. Dia panggil security screening, ya, tapisan keselamatan kepada semua anggota-anggotanya. Saya ucap tahniah kepada UTEM kerana UTEM telah melaksanakannya kali pertama dan akan terus melaksanakan tapisan keselamatan ini ke atas anggota kerja mereka. Tahniah. Dan saya anjurkan kepada semua agensi juga untuk anjurkan tapisan keselamatan ini bermula dengan pemeriksaan urin. Bermula dengan pemeriksaan urin. Jadi ini perlu dilakukan secara berterusan. Ya, kalau kita lihat banyak kenyataan-kenyataan dikeluarkan tadi, semua di atas ketidakstabilan pemikiran, mungkin di bawah pengaruh arak atau dadah lah saya tengok.